Assalamualaikum dan selamat sejahtera bersama dengan cikgu. Kali ini cikgu bawakan perkongsian dari tajuk bab 1 matematik tambahan tingkatan 4 iaitu fungsi. Dalam perkongsian ini, cikgu akan sentuh tentang empat perkara iaitu yang pertama jenis hubungan, yang kedua gambar rajah anak panah, ketiga tata tanda penulisan fungsi dan keempat cara menentukan fungsi ataupun tidak berdasarkan kepada graf. Okey, untuk jenis hubungan, terdapat empat hubungan yang telah pun kita pelajari sewaktu di tingkatan dua. Okey, hubungan-hubungan yang terlibat itu adalah hubungan satu kepada satu, hubungan banyak kepada satu, hubungan satu kepada banyak dan hubungan banyak kepada banyak. Okey, so kita tengok kepada gambar rajah masing-masing. Okey, untuk hubungan satu kepada satu apa yang dimaksudkan adalah okey. Kat sini kita ada dua bulatan. Okey, daripada kiri ke kanan, okey, satu objek yang berada di sebelah kiri membawa kepada satu ob, satu imej di sebelah kanan. Itu untuk satu kepada satu. Manakala untuk uh, hubungan banyak kepada satu, kita dah dapat lihat daripada bulatan sebelah kiri iaitu objek kita kepada imej yang berada di dalam bulatan yang kedua, terdapat tiga objek yang membawa kepada satu sahaja imej. Itu yang dimaksudkan dengan banyak kepada satu. Okay. Untuk hubungan satu kepada banyak, kita dapat lihat daripada suatu nombor sebelah kiri ini membawa kepada tiga anak panah di sebelah kanan. Okay. Manakala untuk hubungan banyak kepada banyak, gambar gambarannya agak kelihatan sedikit Uh, sesak ataupun crowded, okey? Gambar rajah ni menunjukkan ada beberapa uh, nombor di sebelah kiri itu objek membawa kepada beberapa nombor di sebelah kanan iaitu image Okey, anak panah dia kelihatan sedikit uh, serabut lah. Jadi untuk tajuk fungsi ini hanya dua hubungan sahaja yang diterima iaitu hubungan satu kepada satu dan hubungan banyak kepada satu. Okey, ini kerana untuk fungsi, okey, tak kira lah uh, apa jenis nombor di sebelah kiri ini, tapi mesti membawa kepada hanya satu sahaja nilai untuk di sebelah kanan ataupun image, okey. So untuk fungsi ini dia sangat eksklusif, okey, untuk objek dan juga image uh, sebarang uh, objek mestilah hanya membawa kepada satu sahaja uh, image dia tak boleh lebih daripada itu okay. so kalau dia lebih sahaja seperti mana dalam contoh hubungan uh, satu kepada banyak ataupun banyak kepada banyak tadi maka itu bukan dikira sebagai fungsi jadi daripada, uh, daripada gambar rajah ini so kalau diberi contoh gambar rajah seperti yang ditunjukkan gambar rajah ini kita panggil gambar rajah anak panah ya. Jadi uh, kita dapat lihat kalau dia mematuhi hubungan satu kepada satu ataupun hubungan banyak kepada satu maka kita terima ianya sebagai suatu fungsi. Okey, seterusnya Okey, yang ini cikgu ulang balik. Okey, ini adalah contoh gambar rajah anak panah. Okey, cikgu ambil contoh ni daripada hubungan satu kepada satu. Okey, gambar rajah anak panah ini, okey dapat lihat ini ada sebelah kiri adalah set x, sebelah kanan adalah set y. Okey, sebelah kiri uh, dalam bulatan sebelah kiri kita panggil sebagai objek, manakala yang sebelah kanan ini kita panggil sebagai image. Okey, Uh, ada juga dalam beberapa situasi yang diberi gambar rajah itu terbalik. Maksudnya, sebelah kiri objek, belah kanan image. Okey, cara kita untuk kenal pasti adalah dengan melihat pergerakan anak panah. Okey, so dalam gambar rajah yang cikgu bagi ini, uh, anak panah cikgu bergerak daripada kiri ke kanan. Yang bermaksud, kiri itulah objek. Manakala, kanan itu akan menjadi image. Okey, so perhatikan kepada anak panahnya bergerak dari mana ke mana. Okey, dia mesti daripada masuk daripada objek keluar. Itu adalah image. Okey, jadi ini adalah contoh gambar rajah anak panah. Okey. Seterusnya berkaitan dengan tata tanda penulisan fungsi. Okey, untuk tata tanda penulisan ini kita ada dua jenis penulisan. Okey, penulisan yang pertama kalau kita dapat lihat kat sini uh, F uh, pastu bertindih pastu x anak panah 2x. Okey, juga boleh ditulis dalam uh, seperti F kurungan x sama dengan 2x. Okey. So apabila diberi sahaja dalam bentuk Uh, penulisan ini, mana-mana dalam bentuk penulisan ini ada dua tadi tu, kita boleh tukar kepada bentuk penulisan uh, yang ada sama dengan okey? so cikgu bagi beberapa contoh kat sini jika diberi g noktah bertindih x uh, sama dengan 2x tolak 5 maka kita boleh tulis dia dalam bentuk g x uh, maaf, g kurungan x sama dengan 2x tolak 5 begitulah seterusnya jika diberi hash Uh, nokta bertindih X tadi ataupun uh, contoh yang keempat kat sini F uh, nokta bertindih X sama dengan, uh, sorry anak panah 3X tadi Okey, dekat sini cikgu nak tekankan berkaitan dengan tata tanda penulisan sahaja, Okey, untuk sebutan ataupun cara nak baca dia adalah boleh rujuk kepada uh, penerangan yang ada dalam buku teks, kat sini cikgu ada sertakan poket matematik Okey, kat sini diberi cara bacaannya. Okey, cara bacaan ni cukup kalau para pelajar dapat tahu dan boleh sebut. Okey, tapi penulisan ini adalah sangat penting sebab kita menulis di kertas dan kita tidak boleh bercakap bagi pihak penulisan kita. Okey, yang penting penulisan aa, fungsi ini mestilah mengikut tata tanda yang tepat. Okey, seterusnya... Berkaitan dengan bagaimana untuk menentukan suatu graf itu adalah fungsi ataupun tidak. Okey, kita ada satu ujian yang dipanggil ujian garis mencancang ataupun garis menegak. Okey, dalam ujian ini okey, jika garis yang mencancang itu memotong graf hanya pada satu titik iaitu satu sahaja tempat pada graf maka kita akan kita akan panggil dia sebagai fungsi. Okey cikgu bagi contoh di sini diberi suatu garis lurus dan di mana bila dijalankan ujian garis mencancang didapati hanya ada satu sahaja titik yang terlibat maka uh, graf h ini dipanggil sebagai uh, fungsi. Okey apa yang berlaku jika sebaliknya? Okey, jika garis mencancang tidak memotong mana-mana titik pada graf, maksudnya tak kena pada mana-mana bahagian pada graf. Atau jika garis mencancang itu memotong graf lebih daripada satu titik. Okey, maksudnya kena kat dua ke tiga ke atau sebagainya, maka itu bukan fungsi. Okey, kat sini saya sertakan contoh suatu graf yang berbentuk bulatan kat sini bila dijalankan ujian men, garis mencancang dapati ada dua titik yang terkena ataupun yang terlibat maka graf itu bukan fungsi Okey. Jadi senang sahaja apabila diberi suatu graf, kita nak tentukan dia itu fungsi ataupun tidak, kita buat ujian garis mencancang. Maksudnya buat sahaja satu garis mencancang, satu garis menegak dekat mana-mana bahagian. Tak kisah eh. Tak semestinya mesti dekat nilai suatu nilai tertentu. Tak. Awak ambil pembaris, awak just gariskan sahaja secara menegak, kemudian lihat adakah kena pada satu titik ataupun tak kena langsung ataupun lebih daripada satu titik. Maksudnya dua ataupun tiga. Okay. Kalau kena dekat satu titik, maka graf itu ialah fungsi. Okay. Kalau tak kena pada mana-mana bahagian pada graf, maka dia bukan fungsi. Ataupun garis mencancang tadi, kena dekat dua ataupun tiga tempat, maka bukan fungsi. Okay. Mudah sahaja. Eh? Kena pada satu titik, fungsi. Kena pada dua titik, bukan fungsi tak kena langsung bukan fungsi okey mudah sahaja okey mari kita lihat kepada contoh okey adakah hubungan yang berikut suatu fungsi jelaskan okey perlu diingat apabila disebut sahaja tentang hubungan hanya dua hubungan yang diterima iaitu hubungan satu dengan satu dan hubungan banyak dengan satu yang penting imej dia mesti satu tak boleh berkongsi. Okey kita tengok yang pertama A. Okey gambar rajah yang diberi adalah gambar rajah hubungan satu dengan satu kecuali kita dapat lihat kat sini 22 tidak mempunyai ...pasangan ataupun tidak mempunyai objek. Okey, objek di sebelah kiri eh, sebab anak panah daripada kiri ke kanan. Maka kanan adalah image. Jadi, dua dua tidak mempunyai objek. Di sini dia tak ada masalah. Yang penting objek, dua, okay, lima dan enam tu masing-masing mempunyai partner. Maksudnya, mempunyai image-nya yang tersendiri, tak berkongsi. So, untuk soalan A kita terima uh, dia sebagai fungsi. Okey dapat baca kat sini penerangan daripada yang dijelaskan daripada buku teks. Okey hubungan ini ialah fungsi kerana setiap objek mempunyai satu imej sahaja walaupun unsur 22 tidak mempunyai objek. Okey, yang penting satu objek satu imej. Okey, seterusnya soalan B. Okey dekat sini ia adalah hubungan banyak kepada banyak. Okey. Kita dapat lihat kat sini kalau hubungan banyak kepada banyaknya memang dia out lah. Memang dia bukan fungsi. Okey. Penerangan seterusnya. Okey. Kat sini kita hanya tengok kepada uh, objek 18 di mana dia mempunyai dua image iaitu 3 dan 9. Ah ha, itu yang menyebabkan dia tidak boleh diterimalah sebagai fungsi ya, kerana tidak boleh mempunyai lebih dari satu imej. Okey, penerangan daripada buku teks, hubungan ini bukan fungsi kerana tidak memenuhi syarat fungsi iaitu setiap objek hanya mempunyai satu imej. Ah ha, ini yang cikgu cakap ni. Satu imej sahaja. Lebih daripada tu maka bukan fungsi. Okey, senang saja. Okey, seterusnya soalan C. Okey, hubungan yang terlibat adalah hubungan aa, dari kat sini. Objeknya satu, imejnya A. Okey, cantik. Ter kemudian aa, objek tiga dan tujuh masing-masing imejnya adalah B. Satu sahaja imej. Okey, boleh diterima. Tetapi, okey, Sembilan ini tidak mempunyai imej. Okey, mesti setiap objek yang terlibat mesti mempunyai imej. Okey, kalau tak ada imej, maka dia bukan fungsi. Okey, so penerangan daripada buku teks. Hubungan ini bukan fungsi kerana tidak memenuhi syarat fungsi iaitu setiap objek mesti mempunyai satu imej sahaja. Sedangkan sembilan ini tidak mempunyai imej. Okey. Seterusnya, soalan D, iaitu soalan yang terakhir untuk contoh satu, diberi uh, hubungan A, B masing-masing berkongsi imej tapi imej tetap satu. Okey, kemudian C dipetakan kepada dua belas, ada imej yang tersendiri dua belas. Okey, adakah semua objek mempunyai imej? Ya. Adakah imejnya hanya satu. Ya, mematuhi kedua-dua syarat untuk fungsi. Okey. Kita dapat lihat kat sini 10 tidak mempunyai objek. Okey, tak mempunyai objek tak ada masalah. Jadi, kat sini hubungan ini adalah fungsi kerana mematuhi semua syarat untuk fungsi, okey. Syarat untuk fungsi ada dua. Mesti ada imej dan imejnya mesti satu bukan bukan nombor satu tetapi satu sahaja imejnya tak boleh lebih eh okey seterusnya kita tengok uh, contoh yang kedua okey kali ini uh, diberi graf kemudian yang manakah menunjukkan fungsi okey diberi graf kemudian kita nak tentukan dia fungsi atau tidak kita guna ujian garis mencancang okey apa yang perlu kita buat adalah apabila diberi suatu graf kita gariskan, kita buat saja satu garisan menegak dan tengok sama ada kena pada satu ataupun berapa bahagian. Okey, dekat sini. Cikgu tunjukkan dekat sini okay. memotong hanya pada satu titik sahaja. Maka bila kena pada satu titik, maka graf ini ialah fungsi. Okey, graf ini adalah fungsi kerana kena pada satu titik sahaja. Okey, seterusnya soalan b diberi suatu graf okey kemudian apa yang perlu kita buat hanya ambil pembaris buat satu garis uh, untuk ujian garis mencancang dan tengok dekat berapa bilangan uh, titik yang ter, yang terlibat okey untuk soalan B kita dapat lihat hanya satu titik sahaja yang terlibat maka ia adalah fungsi okey soalan C ini adalah soalan terakhir untuk contoh 2 di bila kita buat ujian garis mencancang kat sini kita cik kita, kita dapat lihat ada dua titik yang memotong, yang terkena oleh garis ataupun memotong pada dua titik maka graf ini bukan fungsi okey semudah itu sahaja untuk ujian garis mencancang kena pada satu titik fungsi kena pada dua titik bukan fungsi tak kena langsung bukan fungsi Okey, so secara kesimpulannya untuk perkongsian cikgu kali ini, cikgu tekankan empat perkara tadi. Okey, yang pertama uh, untuk gambar rajah anak panah, bahagian kiri ini adalah objek dan bahagian kanan adalah image. Kita tengok kepada anak panah bergerak dari kiri ke kanan. Anak panah mesti bergerak daripada objek ke image. Okey, yang kedua hubungan yang terlibat mestilah hubungan satu kepada satu atau hubungan banyak kepada satu. Mesti ada satu sahaja imej dan semua objeknya ada pasangan, ada imejnya. Okey, yang ketiga, berkaitan dengan tata tanda penulisan fungsi. Okey, kat sini cikgu co co bagi contoh untuk fungsi fx yang mana bersamaan dengan 2x tambah 1. Okey, akhir sekali menggunakan ujian garis mencancang jika garis mencancang itu memotong pada satu titik sahaja pada graf ia adalah fungsi. Okey, secara keseluruhan untuk perkongsian cikgu kali ini, cikgu tekankan empat perkara ini tadi dan cikgu harap para pelajar dapat aa, sedikit sebanyak daripada perkongsian yang cikgu telah berikan ini. Jadi sekian sahaja untuk kali ini sehingga berjumpa lagi untuk perkongsian yang seterusnya. Uh, Assalamualaikum dan bye.